Terima kasih karena memilih channel ini. Sebelum kita mulakan video ini, sila pertimbangkan untuk menekan butang like, share, dan subscribe, dan aktifkan butang lonceng Anda agar Anda sentiasa mendapat info-info percuma pada setiap hari dari channel kami. Dan tinggalkan komen Anda karena komen Anda amatlah dihargai. Terima kasih. Menteri Pertahanan Hishamuddin Hussein harus dipecat jika laporan mengenai projek kapal tempur pesisir LCS tidak didedahkan pada 16 Ogos, kata bekas timbalan Menteri Pertahanan Liu Qintong. Kabinet telah mencadangkan pada 9 Ogos untuk menyahrahsiakan laporan yang disediakan oleh Jawatan Kuasa Siasatan Tadbir Urus, Perolehan dan Kewangan yang dipengerusikan bekas Ketua Audit Negara Amrin Buang serta laporan daripada Audit Forensik mengenai projek LCS yang dijalankan pada 2019. Jika laporan itu tidak didedahkan oleh Kementerian Pertahanan pada Selasa 16 Ogos, Perdana Menteri harus memecat Hishamuddin kerana ingkar arahan. Kedua-dua laporan ini dan dokumen lain yang berkaitan harus didedahkan, kata Liu dalam satu kenyataan yang disiarkan di Facebooknya semalam. Katanya, dokumen lain yang perlu didedahkan termasuk laporan Jawatan Kuasa Siasatan Tadbir Urus, Perolehan dan Kewangan berhubung projek kapal peronda generasi baru NGPV yang gagal. Ini katanya, jawatan kuasa kira-kira wang negara PSC telah mendedahkan bahwa sebahagian daripada dana yang dibayar kerajaan untuk LCS digunakan untuk membayar hutang lapuk daripada projek NGPV. Perbincangan mengenai LCS tidak akan lengkap jika fakta daripada projek NGPV tidak diketahui sepenuhnya orang ramai, kata Leo. Katanya, mereka yang bersalah tidak boleh berselindung di sebalik alasan rahsia rasmi dan keselamatan negara untuk melakukan rasuah sebesar itu. Rasuah dalam perolehan aset pertahanan itu sendiri mengancam keselamatan negara. Peralatan pertahanan yang dibina dengan buruk disebabkan oleh rasuah melunturkan semangat tentera kita, memberi kesan buruk kepada keupayaan tempur pasukan kita, dan menjejaskan keselamatan anggota kita, katanya. Walaupun Kabinet mencadangkan untuk menyahrahsiakan dua laporan LCS, Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob berkata proses itu perlu mendapat nasihat Peguam Negara dan Ketua Audit Negara terlebih dahulu. PSC mengeluarkan laporan pada 4 Ogos yang mendedahkan kepincangan dalam isu perolehan kapal LCS.